Ajá. Okey, saya tanggal lahir 24 Mei 1995. Ah, 95. Okey, saya berkhidmat di KWSP Mersing dan baru berkhidmat selama 4 tahun. Baru 4 tahun ya. Okey. Makanan kegemaran saya tempe cecah sambal kicap. Wow. Okey, hobi saya window shopping. Window shopping. Tempat paling suka window shopping di mana? Shopping mall. Shopping mall. Shopee.